KWSP menjelaskan, skim pengeluaran iLestari dan iSinar pada 2020 dan disusuli dengan iCitra pada Julai 2021 adalah bersifat luar biasa kerana inisiatif itu sudah diperkenalkan semata-mata untuk memenuhi keperluan aliran tunai yang mendesak semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan kelembapan ekonomi. Setakat Oktober 2021, sebanyak RM101 bilion dikeluarkan di bawah tiga skim pengeluaran yang bersamaan dengan 22% daripada RM530 bilion pakej rangsangan diperkenalkan kerajaan untuk membantu rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Walaupun skim pengeluaran ini sudah memberi sedikit kelegaan kewangan kepada ahli ketika pandemik dan PKP, ia menyebabkan sebanyak 6.1 juta ahli kini mempunyai kurang daripada RM10,000 dalam akaun mereka dengan 3.6 juta daripadanya mempunyai kurang RM1,000 iaitu tahap yang sememangnya tidak dapat menjamin persaraan mereka, katanya.